Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Nas Nazirul. Welcome to my channel YouTube. Untuk hari ini saya akan tunjukkan kepada anda semua tentang cara untuk kita nak apply IPO melalui MITI. Jadi sebelum kita pergi dengan lebih lanjut, saya minta tuan-tuan dan puan-puan jangan lupa untuk klik like, share dan subscribe channel saya supaya nanti kita boleh dapat latest video bila saya ada upload video yang terbaru. Okey, jadi untuk hari ini jom kita tengok macam mana kita nak apply IPO menggunakan website MITI. So untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, selaku Bumiputera kita ada special advantages yang mana kerajaan memberikan peruntukan khas saham untuk Bumiputera yang mana kita boleh apply melalui MITI lah. Okey, so untuk nak apply ke MITI ni, first kali kita kena ada account dulu dengan MITI. Tuan-tuan dan puan-puan boleh pergi ke sahamonline.miti.gov.my dan dia akan keluar yang macam ni. So paparan dekat sini dia menunjukkan makluman apa IPO yang tengah ada di sekarang ni di MITI. So sekarang ni kita ada 3 IPO Pekat Group, Hubs Holding Berhad dan juga Neskon Berhad yang telah pun dibuka sekarang ni untuk kita nak klik apply. So kita boleh apply sekarang ni lah, ada 3 IPO ni. So untuk nak apply IPO mesti ada account dulu. So, kalau tuan-tuan dan puan-puan belum lagi ada account, just kita kena register dulu lah. Kita pergi ke jenis pelabur dekat bawah ni, kita pilih individu ataupun syarikat ataupun koperasi ataupun yayasan. So kalau kita pilih individu, untuk orang personal kita pilih individu dan kita klik daftar. So nanti tuan-tuan dan puan-puan perlu isi detail dekat sini dan juga nombor account CDS kita. Make sure ada 15 digit. Dekat sini pun dia dah buat siap lah. Contoh kalau saya pakai Mplus, so mana yang belum ada account CDS Mplus boleh hubungi saya untuk buka account CDS Mplus. So kalau Mplus dia akan pakai nombor dia akan start dengan 012 001 dan the rest is kita punya own individual account CDS number lah. So kita minta lah 611 contoh. Contoh make sure ada 15 digit. Okay, kemudian dekat sini kita kena upload IC. Kita kena upload IC yang berwarna lah, yang berwarna dan depan belakang. So untuk yang ni dia nak depan belakang kan, tapi kalau kita tengok file ni satu je yang kita boleh upload. Jadi tuan-tuan kena scan ataupun tangkap gambar depan, tangkap gambar belakang, kemudian pastekan depan belakang punya IC gambar tu dalam Microsoft Word document ke scan ke tak syah macam mana pun, dan screenshot dan upload satu file dalam bentuk satu file yang ada depan dan belakang sekali dalam satu muka tu. Upload kat sini dan klik saya mengaku dan faham semua pengakuan ni dan klik hantar. Selepas tu nanti tuan-tuan akan boleh masuk lah, akan boleh terus dapat account dan dia akan MITI akan hantar email dekat tuan-tuan punya alamat address email dan dia akan bagi temporary password. So nanti just buka dan kita recreate password baru lah. Okay, so itu untuk yang belum register. Kalau dah pun ada register, so kita login lah kepada kita punya ID kita. Just login macam saya punya, login je kat sini. Sekarang ni dia ada 7 pohon-pohon untuk 3 IPO. Neskon Berhad, Hubs Holding dan Pekat Group macam yang di announce tadi. So untuk Neskon ni harga tawaran ini adalah harga tawarannya. Hubs Holding kosong, Pekat Group kosong, Neskon ni 0.8. Kosong dekat sini bukannya maksudnya saham dia bagi free, tetapi harganya belum lagi dimutamatkan. Jadi sebab tu dah letakkan kosong dulu. Okay, kat sini adalah bank sihat. Tarikh tutup permohonan, maksudnya tarikh tutup permohonan ni adalah last date untuk kita klik apply ni, pohon-pohon ni. So sekarang ni kita kena klik pohon lah. Kena klik pohon. So pohon ni kita kena tekan sebelum date tarikh tutup permohonan. Let's say contohnya macam Neskon Berhad, kita klik pohon lah. Bila kita klik pohon, kemudian kita first kali kita kena tekan setuju. Kalau tak tekan setuju kat atas ni kita tak boleh nak tulis update. So, kalau saya tak tekan setuju kan, saya tak boleh nak pohon saham. So saya kena tekan setuju dulu barulah kita boleh tulis berapa unit yang kita nak apply. Okay, so sebelum tu dekat atas ni dia tunjukkan berapa saham yang dia minta kita update lah. Ni adalah saham yang sebelum ni yang saya dah dapat. So dia minta kita update lah, kita dah masih hold ke, dah jual semua dah ke. So kalau macam Telaga Setia ni saya dah pun jual semua, so saya update dah jual semua lah. Okay,
So unit ini untuk kita nak mohon saham yang next ni, saham IPO yang next ni adalah next call ni. Saya nak mohon, katalah saya nak mohon 2 juta unit. Saya letak 2 juta unit kat sini. Saya letak 2 juta unit. Dia minimum 1000 unit kita boleh apply di MITI ni. So dia klik hantar. So nanti bila dah hantar, kita kena cetak dokumen ni. Dia akan bagi klik ni, dia ada dokumen ni. Dan adalah few dokumen yang kita kena submitkan. Yang ni boleh tunjuklah dalam ni, senarai semak apa yang kita nak kena submit. Dan kesemua ni kita kena hantarkan ke alamat sini. Ke alamat sini. Pada tarikh sebelum pada tarikh seminggu selepas tarikh tutup selalunya. So make sure kita tuan-tuan dan puan-puan jangan terlepas due date. Kalau terlepas due date akan tak dapat dah, nanti akan kena reject. Baik, so itu je yang saya nak share pada tuan-tuan dan puan-puan semua. Jangan lupa untuk klik IPO apply ni, dan mana yang belum ada akaun CDS boleh hubungi saya. Mana yang nak dapatkan saham premium screener untuk kita nak kaji IPO pun boleh hubungi saya. Dan mana yang nak attend special private group coaching untuk IPO, macam mana cara nak apply yang detail, macam mana tips and tricks untuk nak dapatkan IPO, macam mana caranya untuk kita nak menganalisa IPO, macam mana kita nak set target price, macam mana kita nak tahu fair value IPO tu macam mana, dan juga cara untuk kita nak trade dia first day. Nak strategi yang macam mana, nak jual ke, nak hold ke, nak beli balik ke, semua tu kita akan bincangkan dalam sesi private group coaching saya, yang tuan-tuan dan puan-puan boleh hubungi saya di bawah ni untuk nak join next session saya. Sekian, itu je yang saya nak share. Jangan lupa klik share, like, subscribe channel ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Ramadan.